Okay, roll. Bersama saya lagi dalam filem kita, Wajah Kita. Banyak yang kita dengar, antara salah satunya dalam sesuatu grup dan juga location dan juga produksi itu terdapat juga iri hati. Apa itu iri hati? Kali ini kita mencungkil kawan tikam kawan, makeup artist tikam makeup artist, dan juga producer tikam producer, mengambil duit tanpa membuat kerja, tikam kawan daripada belakang. Itu yang selalu berlaku dalam sesuatu production. Adakah ini benar atau tidak? Saya akan cungkil. Tetapi salah satu cerita yang saya dapat dengar daripada kawan saya, tikam daripada belakang. Bukan 999 membunuh daripada belakang ya, tapi ini betul-betul tikam ya, betul. Dan saya kali ini agak sedih apabila mendapat tahu berita ini, kerana kawan saya ditikam dan juga disailang pekerjaan beliau tanpa belas kasihan. Dan kita ke tempat beliau mendapati cerita sebenar.